Hai guys, Assalamualaikum So Aisha minta maaf Aisha hilang lama Tapi Aisyah kembali hari ni dengan cerita yang macam Ada banyak kontroversi lah sebenarnya cerita ni Jadi beberapa hari lepas kat dalam video Musin Aisyah ada share pasal kes saman McDonald Pasal kopi panas Ah, ha, Pasal kopi panas saja McDonald kena saman Tapi dekat dalam channel Musin Aisyah tak habis cerita Sebab kita orang takut viewers Musin tak berminat untuk tahu Nanti macam engagement video dia kurang lah macam tu kan Tapi dekat komen Aisyah surprise ramai yang macam Aisyah kenapa tak habiskan cerita jadi Aisyah decide untuk buat satu video hari ni tentang kes ni saja. So kes ni macam Aisyah cakap tadi adalah antara kes yang banyak kontroversi sebab ramai orang ada satu kepercayaan yang wanita yang terlibat dalam kes ni adalah scammer. So Aisyah rasa menarik kalau Aisyah sampaikan semula cerita ni tapi kita cuba untuk menyebelahi wanita ni. Aisyah nak cuba menyebelahi wanita ni sebab berita lain semua macam menganggap wanita ni salah macam tu. So tanpa buang masa mari kita mula. Hari ini Aisyah nak share tentang Stella Liebeck. Stella dilahirkan pada 12 Disember 1912. So kalau dia masih hidup sekarang ni umur dia 109 tahun. Tapi dia dah meninggal dunia pada tahun 2004 ketika tu dia berusia 91 tahun. Stella dibesarkan di New York City bersama dengan tiga adik-beradiknya yang, yang lain. So bila Stella dah dewasa, dah besar, dia end up kahwin dengan seorang lelaki yang dia sangat cintai iaitu Henry G Liebeck. Dan diorang ada tiga orang anak yang bernama Nancy, Judy dan Jim. So setiap kenalan Stella, orang bagi tahu yang Stella ni adalah seorang wanita yang berdikari dan masih ada kemampuan untuk buat kerja sendiri walaupun dah tua. Basically dia adalah orang tua yang sehat. Yang macam bila kita nampak kan jiran kita dah tua tapi still boleh jalan, still boleh pergi pasar itu adalah Stella. Dan tahap sihat dia ni walaupun dia dah melepasi umur pencen, dia masih kerja dan dia drive sendiri untuk pergi kerja. Ah ha, itu adalah bukti yang dia masih kuat dan waras. So pada tahun 1991 suami Stella meninggal dan starting from that Stella decide untuk pindah ke Santa Fe untuk dekat dengan anak dia. Sebab so, dia dah tak ada suami kan, jadi dia nak dekat dengan keluarga dia yang lain iaitu anak dia. Dan perpindahan ni tak menyusahkan sesiapa pun sebab saya cakap tadi Stella adalah seorang wanita yang sangat kuat. Even masa dah dekat dengan anak-anak dia, anak-anak dia tak payah check keadaan dia hari-hari, tak perlu risau. Sebab dia akan okey lah. Macam merepek lah nak cek dia hari-hari macam tu. So itu tentang background Stella. Sekarang kita akan pergi ke hari kejadian iaitu pada 27 Februari 1992. Beberapa minggu selepas Stella pencing, anak Stella iaitu Jim dia decide untuk terbang ke Santa Fe untuk celebrate hari pencen mak dia. Ha macam lah macam mak dia pencen, lepas tu dia dah dekat dengan kakak dia kan. So Jim saja je nak pergi berkumpul satu family kat sana. So hari persinggahan ni pun berakhir. Hari ni ada flight dia so nak tanya Orang kena drop dia dekat airport supaya dia boleh balik dan sambung kerja. Jadi yang drop Jim adalah Stella dan cucu dia, Chris. So selepas dia orang drop Jim, Stella dan Chris decide untuk singgah McDonald's sebab kan awal pagi kan. Jadi dua macam nak minum kopi, nak makan-makan sikit sebelum gerak balik. So McDonald's dan Rose singgah ni terletak di Gibson Boulevard South East. Diorang lalu drive through, Chris order set meal, Stella pula order satu cawan kopi panas dan ketika tu secawan kopi ni hanyalah 49 sen. Selepas ambil order daripada tingkap drive through tu, diorang pun pergi stop dekat the nearest parking lot sebab Stella nak letak ni krimer dengan gula kat dalam kopi ni. Tapi, diorang naik kereta Ford Prop 1389. Dan kereta ni tak ada cup holder tau Jadi sepanjang perjalanan daripada drive through ke parking lot Dia tak lama pun macam kita pergi McDonald's Daripada drive through nak pergi parking McDonald's kan Dia letak dekat celah peha dia Cawan tu Sementara tu dia pegang lah benda-benda lain apa semua kan So bila dah sampai parking lot Dia buka penutup Entah macam mana Kopi ni boleh terbalik dekat atas riba dia ha. Dia hilang balance tergelincir Kita tak tahulah apa jadi kan Setibanya air ni kena dia Dia menjerit sebab kopi ni panas gila Panas sangat-sangat Sampai tahap dia keluar kereta cepat-cepat dan nak cabut seluar dia. Sebab time ni dia pakai sweatpants tau. So air ni meresap dengan sangat-sangat cepat. All I remember trying to get out of the car. I screamed. Not realizing I was burned that bad, I knew I was in terrible pain. Walaupun dia dah bertindak pantas mengikut kemampuan dia, tapi dia terlambat sebab damage has been done. Kebetulan dekat belakang Chris ada kain tau. So dia balut nenek dia guna kain ni dan dia dudukkan nenek dia dekat belakang sambil tu dia rush ke hospital. Sepanjang perjalanan Stella sangat-sangat mual dan pening. Dia rasa macam nak pitam dan dia juga rasa sangat-sangat sejuk dan dia shaking all the way. Setibanya di hospital, mereka maklumkan bahawa ada beberapa kemalangan besar baru berlaku tadi macam melibatkan banyak kereta. So akan ada delay sikit lah untuk layan diorang walaupun diorang ada dekat emergency zone. Jadi Chris tahu dia tengok keadaan nenek dia kan. Dia tahu dia tak boleh tunggu lama. So Chris decide untuk drive pergi ke hospital yang seterusnya yang berdekatan dengan hospital tu. Jadi hospital yang dia singgah seterusnya adalah hospital Northside Prebiterian. Tibanya kat sana doktor yang bertugas di emergency area tu sangat-sangat terkejut dengan kecederaan yang Stella alami. So pihak hospital terus call doktor yang pakar dengan kecederaan lecu-lecu yang ben-ben kan. Supaya boleh rawat Stella sebab dia orang pun tak mampu nak macam mana nak manage Stella ni. Even Chris pun lepas dia dah sampai hospital kan, dia orang check, dia orang buka semua kan. Chris pun terkejut bila dia tengok keadaan nenek dia macam tu. Dia tak expect yang secawan kopi boleh bagi impact yang sangat-sangat besar. Hasil daripada air tumpah ni, Stella tercedera di bahagian peha, punggung dan juga kemaluan. Ketika di hospital, pakar cakap kecederaan Stella adalah kecederaan lecur tahap 3 pada 6% kulit. Dan 6% tu banyak tertumpu dekat bahagian kemaluannya tau. Dan selebihnya 16% ada adalah lecur tahap 1 dan tahap 2. Jadi sebelum kita proceed, Asya tahu ramai akan persoalkan kes ni. Sebab mungkin korang dah boleh agak dah kat mana kesudahan dia kan. Macam korang kerasa Stella nak saman McDonald. Sebab tajuk video ni cakap kes saman McDonald. Tapi kan kopi memang sepatutnya panas. Bukannya McDonald yang tumpahkan air tu dekat dia. Dia tumpahkan sendiri. Dan apa hal dia drive sambil minum air. Betul. Stella Liebeck was a 79-year-old widow sitting in the passenger seat of a parked car when she was burned on February 27th, 1992. Tapi sebenarnya Stella tak drive. Yang drive adalah Chris. Dan semasa kopi ni tumpah, kereta tak bergerak. Basically cawan tu just tergelincir je daripada tangan dia. Dan kalau korang nak tahu, Stella dikenas stay dekat hospital selama 8 hari untuk lalui proses skin grafting. Dia sebenarnya ada banyak istilah lain tapi yang saya nampak skin grafting so saya akan cerita kat korang sebagai skin grafting. Okay? Dia adalah di mana satu pembedahan yang dilakukan untuk ambil kulit dekat kawasan lain tampal dekat kawasan yang tercedera. Proses ni hanya akan dibuat bila adanya lecur tahap 3. Sebab lecur tahap 3 ni dia akan rosakkan seluruh struktur kulit. Sampai macam tu sekali. Sampai tumpah dia kena buat grafting. Kena ambil kulit daripada kawasan lain. Teruk gila. Dan sepanjang sepanjang kejadian ni masa dia masuk hospital sampai lah dia sembuh kan Stella hilang hampir 10 kg berat badan so korang bayangkan Stella ni adalah seorang orang tu yang sangat kecil macam nenek-nenek kita kurus kecil pendek-pendek kan dia hilang 10 kg berat badan iaitu hampir 20% berat badan dia dan at the end masa dia keluar daripada hospital berat badan dia hanyalah 38 kg so dia memang terus jadi tak sihat tak bertenaga sepanjang Stella duduk kat hospital dan sepanjang dia pergi proses sembuh kat rumah anak perempuan ni yang jaga tau dan ada nurse jugalah anak dia terpaksa ambil cuti selama sebulan tanpa gaji untuk jaga Stella so pada awal-awalnya Stella dia just nak settle down dengan McDonald untuk McDonald bayarkan bil hospital dia iaitu anggaran dalam 18,000 dolar um, 18,000 ni melingkungi RM10,500 untuk bil hospital ubat-ubat yang mendatang untuk dia sembuh bukan keluar hospital terus tak makan ubat kan so ubat-ubat ni sekitar RM2,500 baki RM5,000 tu untuk ganti balik gaji anak dia sebab anak dia kena jaga dia kan so amount ni anak dia yang kira-kira kan tau sebab walaupun Stella ada insurans dia ada insurans medicare tapi tetap ada hutang sebab bil diorang mahal gila itu satu benda kelebihan kita duduk dekat Malaysia kita ada akses kepada kemudahan kesihatan yang sangat-sangat murah dan kita banyak kita banyak choice tapi kalau kat negara luar tak ada dia orang tak ada kerajaan bayar ke apa ke tak ada dia orang macam setiap orang mesti wajib ada insuring sebab dia orang tahu kalau dia orang sakit dia orang akan bankrupt. So selain daripada minta McDonald untuk bayarkan bil dia, Stella juga nak McDonald tahu yang kopi dia orang sangat-sangat tak selamat dan Stella nak dia orang turunkan suhu at least 10 degree. So dia orang buat surat untuk hantar ke McDonald dan tunjuklah apa yang dia orang nak minta. Dan sebenarnya dia orang ingatkan kejadian ni adalah macam one time mistake. Maksudnya kebetulan je kopi Stella panas, panas gila. Rupanya tak. Memang suhu sebenar dia orang adalah yang sepanas ni. Panas yang sampai tahap kau orang kena pindah kulit itu memang normal untuk kopi orang. Setiap orang yang tahu pasal kes ni orang akan macam rasa dia scammer. Tapi bila diorang ditunjukkan gambar kecederaan yang setelah alami, Diorang orang automatik rasa McDonald kena at least tolong bayar bil dia. Sebab memang sangat-sangat teruk. Dan Asia tak akan masukkan gambar ni. Video ni tak akan ada banyak gambar sebab Asia tak nak tunjuk gambar tu kerana saya rasa macam tak senonoh untuk saya tunjuk selain daripada banyak sangat-sangat luka dan darah Aisyah tak nak tunjuk sebab dia tak senonoh. Okey. Jadi kalau korang nak tengok, korang search je sendiri kes ni, okey. Um, kan dia orang minta 18000 tapi McDonald reject dan offer nak bagi 800 dolar sahaja. Jadi Stella sangat, sangat sedih sampai tahap dia terpaksa failkan saman. Sebab dia betul-betul perlukan duit ni untuk bayar bil dia. So Stella dia hire dua lawyer iaitu Kenneth dan Rick Morgan. Tapi Aisyah akan banyak sebut pasal Morgan lah. Morgan ni macam banyak bersuara dalam dokumentari ni. Diorang orang failkan satu saman kepada US District Court di Mexico dengan tuduhan bahawa McDonald's bertindak lalai dengan menjual kopi yang sangat panas melampau-lampau sampaikan tahap mengancam nyawa. Kata Morgan, kopi yang disediakan oleh semua rangkaian McDonald's, semua franchise McDonald's, masa ni ada standard tau. Diorang perlu capai suhu 82 hingga 88 degree Celsius. Walhal, air minuman panas yang selamat sebenarnya tak boleh melebihi 60 degree Celsius. So korang mainkan di air panas di McDonald's, air kopi McDonald's ketika tu, 82 degree Celsius. 22 degree lebih daripada suhu yang selamat. Dan diorang siap buat analisis untuk semua rangkaian, semua franchise coffee shop yang ada dekat bandar ni dan semua tak lebih 60 degree Celsius kecuali McDonald. Morgan juga bentangkan yang apabila suhu air, suhu minuman setinggi 88 degree Celsius, lecur tahap 3 boleh berlaku kurang daripada 3 saat. Maksudnya kalau kita tertumpahkan air McDonald, okey, kita tak akan boleh selamatkan diri walaupun kita bergerak pantai sebab 3 saat tu macam satu. Dua, Tiga, kita nak buat apa pun tak sempat dengan cemas ni kan? So sebenarnya adalah beberapa cubaan untuk kedua-dua pihak ni settlekan secara baik di luar mahkamah. Tapi semuanya menemui kegagalan sebab walaupun diorang minta sikit, McDonald tetap tak nak. Masa awal-awal, lawyer minta RM80,000, McDonald reject. Selepas tu lawyer macam, oh diorang reject kita pergi RM90,000 sedangkan kita dah baik. So kita pergi balik kepada usul kita kat mahkamah iaitu RM300,000. Of course McDonald reject. Kalau RM90,000 pun orang tak nak, ini kan pula RM300,000 kan? So diorang hire orang tengah sebab bila dia orang hire orang tengah orang tengah ni yang akan evaluate kan macam nilai yang wajar diberi dan orang tengah ni setuju yang McDonald kena bayar RM225,000 itu yang paling adil orang tengah ni sangat-sangat adil dia rasa RM225,000 tu paling mantap lah paling optimum tapi McDonald tak nak ok dan disebabkan itu perbicaraan diteruskan before they went to trial they tried twice to settle out of court but McDonald's refused I was in it because I want to bring the temperature down so that people, other people will not go through the same thing I did. So, wakil Stella dia ada highlight yang kalau McDonald rendah ke ego dan setuju untuk turunkan suhu kopi orang kepada 90 degrees at least masa yang diperlukan untuk lecut tahap 3 adalah 20 saat. Maksudnya mangsa atau sesiapa sahaja yang cuai yang careless, dia orang masih sempat cabut apa patut dalam masa 20 saat tu. Tapi pihak McDonald pula dia bagi kenyataan yang tujuan mereka serve kopi sepanas tu sebab dia orang rasa yang beli beli-beli kopi melalui drive thru ni kan. Dia orang ni semua ada long distance untuk pergi office, untuk pergi travel, untuk balik. Jadi by the time diorang sampai ke tempat tujuan, suhu ni sepatutnya akan drop kepada suhu yang optimum. Dan orang akan dapat enjoy coffee diorang tanpa apa-apa masalah. Dengan itu, tak ada lah kes lecu-lecu macam Stella ni. Dan McDonald's sendiri cakap, diorang tak sangka orang akan minum coffee diorang dalam kereta lepas terus beli. Diorang pun terkejut. Itu Aisyah tak setuju lah sebab Aisyah kalau Aisyah drive through, Aisyah akan terus minum. Aisyah tak akan tunggu. Sebab reason kenapa Aisyah drive through, Aisyah mengantuk. So Aisyah ke coffee इत तो रीजन है छा Jadi saya makan terus minum. Selain daripada tu, pihak Stella juga dapat cek dokumen persendirian McDonald di mana sepanjang tahun 1982 sehingga 1992, syarikat ni terima lebih daripada 700 laporan pasal kecederaan lecur sahaja akibat daripada kopi. Bukan benda lain, bukan air lain ke apa, tak ada. Akibat kopi, 700 aduan, lecur. Benda sama tau, berulang. Dan laporan ni cover daripada lecur tahap 1 sampailah lecur tahap 3. Tapi tak ada sesiapa yang berani ataupun macam rajin untuk bawa kes diorang ke mahkamah untuk heret McDonald ke mahkamah mungkin sebab tu juga McDonald macam rasa benda ni bukan problem ada juga kes yang pekerja yang tumpahkan air ni kat customer ada je orang report dan untuk semua komplain-komplain ni 700 komplain ni kan McDonald adalah macam kasih diorang duit sikit-sikit macam tadi lah macam diorang offer Stella yang 800 dollar apa semua tu kan total yang syarikat ni bayar untuk orang-orang komplain ni dalam 500 ribu sedangkan satu hari keuntungan diorang jual kopi panas adalah 7 juta dolar setiap hari dan diorang just kasih lima ratus ribu untuk tujuh ratus orang ni. Walau bagaimanapun, McDonald juga sempat downplay statement ni dengan kata dalam tujuh ratus orang yang tercedera tu ada lagi dua puluh empat juta orang yang enjoy diorang pergi hot coffee tanpa apa-apa masalah. So, that is not an issue. Dan menurut Christopher Appleton, iaitu seorang pegawai kawalan kualiti di McDonald's, Christopher cakap jumlah aduan tu tak cukup untuk buat McDonald's ubah standard suhu air orang. Dan dia juga cakap setiap makanan atau minuman yang melebihi 54 degree Celsius memang McDonald's akan letak burn hazard dekat packaging yang macam warning, hot, macam tu kan? Korang perasan kan benda tu dekat air korang kan? Dan daripada statement ni, pihak Stella pula cakap bahawa daripada ayat Christopher tu, maksudnya Christopher setujulah lah yang air diorang berada di suhu yang bahaya dan dia tahu bahawa if orang minum air kopi ni mulut dan tekak diorang boleh burn sebab tu diorang taruh hazard betul tak? So dalam perbicaraan ni ada 12 orang juri dan juri ni diorang ambil macam uh, 6 orang pihak Stella 6 orang pihak Medi supaya diorang nak adil seadil-adil ni tau dan dia uh, diorang setuju bahawa dalam kes ni McDonald bersalah sebanyak 80% dan Stella juga salah sebanyak 20% sebab dia tumpah kain tu sendiri kan walaupun dah ada warning hazard dekat cawan tu tapi warning tu tak cukup besar dan orang akan ingat sekadar warning tak memadai untuk elak daripada insiden ni berlaku sebab siapa sangka boleh jadi teruk macam tu macam Asya kalau saya nampak warning hazard tu saya just rasa macam lecur lidah je tak adalah Asya rasa sampai tahu Asya kena buat operation ke kan so nak tambahkan lagi daripada macam apa-apa ulasan diorang masa diorang bincang benda ni kan sebelum kejadian Stella ni Shriner Burn Institute saya minta maaf kalau saya salah sebut tapi Shriner Burn Institute ada keluarkan satu report dia warning di mana kalau air dihidangkan dengan suhu 55 degree celsius ke atas dia boleh akibatkan lecur yang sangat teruk dan 55 degree ni adalah 25 degree lebih sejuk daripada air McDonald's so korang bayangkan kopi yang Stella kena ni 80 degree celsius at least sepatutnya 82 tapi Asyik assume dia dah turun 80 lah sepanjang dia orang daripada drive thru pergi parking tu walau bagaimanapun McDonald's rasa dia orang ada strong why kenapa dia orang buat macam ni McDonald's policy was to serve coffee between 180 and 190 degrees That's about 30 degrees warmer than most home coffee brewing machines. Dorang cakap ianya adalah standard industri untuk semua franchise McDonald's. Even sampai beberapa tahun lepas, suhu standard diorang adalah 82 hingga 89 degrees Celsius. Diorang target suhu diorang perlu capai tahap maksimum sebab diorang nak coffee extraction yang maksimum. Faham tak? Tapi, based on apa saya baca, McDonald's tak ada buat research untuk ni. Diorang just, macam ni eh, diorang tak ada buat research berapa lama orang akan commute daripada McDonald's pergi kerja. So, berapa berapa lama berapa minit perlu untuk temperature drop sampai orang selamat minum tak ada dia tak ada buat benda tu so at the end juri setuju untuk McDonald ganti rugi kepada nenek kepada Stella sebanyak 200000 yang kemudiannya dikurangkan sebanyak 20% sebab tadi saya cakap Stella salah 20% kan jadi Stella sepatutnya terima $160,000 dan jumlah ni adalah untuk ganti rugi kecederaan yang Stella alami selain daripada tu, uh, Stella juga sepatutnya terima baki sebanyak $2.7 juta sebagai nak bagi pengajaran lah kepada McDonald's sebab sebelum ni diorang ignore laporan diorang ambil ringan, dia orang tak nak turunkan suhu dan kalau korang nak tahu 2.7 juta ni adalah sale McDonald untuk 2 hari, untuk kopi dia saja. so juri-juri rasa setakat 2.7 juta ni macam tak bagi impact lah kat McDonald dan salah seorang wakil yang terlibat dalam kes ni dia cakap ini adalah the only langkah untuk dapatkan perhatian company-company yang besar sebab kalau diorang tak buat macam ni company besar akan rasa buk macam ni, buang masa je untuk dora buat research terhadap 20 produk sebab rasa macam tak rugi apa-apa pun kalau ada insiden pun itu adalah usul juri tapi hakim tetap kurangkanlah dia kurangkan jumlah denda ni daripada 2.7 juta kepada 480 ribu sahaja. Walau bagaimanapun pada bulan Disember 1997 kedua-dua pihak iaitu pihak Stella dan pihak McDonald diorang setuju untuk settle di luar mahkamah. Ha, lepas dah masuk mahkamah, dah kena McDonald tahu dia kena bayar ratus-ratus ribu baru McDonald setuju untuk kes ni disettlekan di luar mahkamah ya tapi ada syarat lah macam amount yang diorang bayar tu kita tak tahu berapa tapi yang pasti kurang daripada $640,000. ribu dolar tapi kita tak tahu berapa selain daripada tu nenek iaitu Stella saya panggil dia nenek ya. dia tak boleh cakap dengan mana-mana media ataupun tak boleh expose ke tak boleh cerita buruk-buruk kat McDonald ke tak boleh dia kena buat dek je macam nothing happen tapi tu McDonald bayar dia lah Ya, dekat luar mahkamah macam saya cakap tadi. Jadi, apakah kesan daripada kes McDonald ni? Kes saman kopi panas ni? Adakah McDonald turunkan suhu orang? Jawapannya adalah ya. Yeah. Tapi itu pun selepas bertahun-tahun dan sekarang ni kopi orang perlulah berada di antara 76 hingga 82 degree. Kurang 10 daripada yang sebelum ni. Macam yang wakil Stella suruh. Okay? Dan news ni juga menjadi perbualan masyarakat dunia. Sebab macam saya cakap tadi, ramai rasa McDonald kena scam dengan wanita tua ni dan diorang rasa kesian dekat McDonald. Kalau korang tengok time ni, time tu famous dengan late night show tau. Dan dalam late night show ni, diorang jadikan kes Stella ni sebagai bahan lawak dia orang macam perli-perli buat lawak pasal tumpahkan kopi lepas tu jadi million air macam tu untuk orang luar benda ni sangat-sangat kelakar lah tapi kalau Aisyah anak kepada Stella Aisyah kemarah sangat-sangat kalau orang perli mak Aisyah macam ni the emotion that she went through she just felt like people were coming at her start daripada kes ni ramai orang cuba saman fast food franchise sebab dia orang tertumpah kain panas lah apa benda lah dan ramai juga antara dia orang yang kena saman balik sebab cuba tipu lah cuba manipulate keadaan ini betul-betul scam tapi yang stella tadi saya tak rasa dia scam dan pada tahun 2004 stella meninggal pada usia 91 tahun dan menurut anak stella insiden kopi ni betul-betul bagi impak dalam diri stella tak akan akan dia dah tak ada kualiti kehidupan sebab kesihatan dia merudung orang tua kan sangat-sangat lemah macam kalau kita kita jatuh kita sakit tapi kita akan sembuh tapi kalau orang tua dia jatuh sikit je dah boleh patah riuk lah sakit ni sakit tu. Lepas tu tiba-tiba ada impak benda lain kan. Dan lepas je daripada insiden ni dia setiap hari dia perlukan nurse untuk jaga dia. Dia kena hire nurse. So duit yang dia dapat tu basically habis balik dekat kesihatan dia saja. Jadi itu adalah cerita tentang kes saman McDonald's tentang kopi panas. Asal tahu, Asal tahu benda tu salah nenek tu sebab dia yang tumpahkan air. McDonald's tak salah, McDonald's tak tumpahkan kat dia. Tapi korang, korang kena tengok tau, luka yang dia alami. Bila korang tengok tengok korang akan rasa macam serius lah McDonald buat air panas macam ni macam kena simpan eh, sit korang tahu tak, terus lah sangat Tapi memang saya takkan masukkan, saya minta maaf kalau sepanjang video ni korang just tengok muka Aisyah Dan saya harap korang enjoy video ni, thank you so much for watching Jumpa korang bila-bila Aisyah upload, bye Assalamualaikum Jangan minum kopi panas, bila korang beli kopi kat Medi korang check dulu, okay?